Ya. Okay, clear. Clear. Footage coming. Video. Foto ni je yang tukar. Tak ada, mana dam? Sini. Patut siap dengan hati kat depan ni tadi. Yes, kat tengah. Nampak. Hai. Boleh lah. Boleh je, lebih kurang je, tak apa. Okay, hati belakang. Hati teti poya. Api. Arti tak paling kosong. Okay, just nice. Alright. Oh, kalau ada drone ni, satu nak belajar main drone lah. Aduh, Pak Ya nampak macam tak ada jawatan ni. Macam tak menyumbang. So, maybe 2022 Pak Ya akan upgrade rest dia jugalah kot. Kalau nak beli. Ya, kalau nak beli, beli yang Kamal. 38K, all in. 38. Kita berapa? All in. Dengan helmet Xiaomi dia pakai tu. Kamal ambil arti, kawan dengan Atom. Apabila mana kering, speed mulai ditambah dengan perlahan-lahan. Masih sudah lama tidak full throttle. Apa guna all in, man? Let me do some demo. Pukul 3. So tiada lagi lemang tak key. Ini lori acong, ha? Ini lori acong. Maknanya sana pergi mana? Pekat? Terus pergi Pekan Karak Lama tu, Jong. Ini lori acong. Ini lori acong, ada pakai acong. Aduh, nice. Ini yang macam New Zealand tu. Nizam cakap ada pelihara kambing. Belah kiri nanti. Indra okey Indra, dahaga tu tak boleh bercakap pun. Dahaga sampai tak boleh, tak boleh bercakap sebab dahaga. Ini trailer, tengah panjat bukit. Aduh, kalau pasang belakang, cantik gila belakang tu. Cuba pusing belakang sikit. Tengok saya mirror. Okay, Zam, potong dengan penuh raya, Zam. Potong dengan penuh raya. Ini Nizam. Ini Indra. Ini Acong. Di sana sejak.
yang berkumpul di atas bukit. Kereta laju bakar. Kereta laju bakar. Di kereta test top speed. Kereta test top speed. Saya Ashraf. Ini Kubin. Dia tak ada kaki. Saya sama. Saya kawan kacau. Kalau penatang tidak menatang, saya sebagai kawan. Di HP belah kiri. Di HP lepas tol. Di HP. Di HP. Di HP. RAV4 ni zaman. Kalau RSV4 dah jadi cukup baik. DHP. DHP. Semua kepenatan, indera kedahagaan. Disini Zakaria. Nama timbangan Pok Ya. Tapi bagi dia, dia adalah Raf. DHP ya. Ah, BSP. Apa dia buka BSP dulu? Dah kata KFC situ ya. Ada hati guys, lori nak break susah om. Ambil kiri terus. Masuk kena pantas. Di BSP. Ya. Rosta. Aduh. Kita cerita dulu, kereta kan apa yang patut. Lepas tu baru pagi. Haa. Jadi minyak je ya, minyak je. Kita orang dua bas, sampai rumah cuma malas lah takut. Potong. BHP. BHP. Kita nak pakai KFC ke? KFC lah senang. Pihir lah. Ha, nasi ayam dua ketul. Ni plate ke? Ramai orang makan kefir lah. Pakai mana? Ni pakai orang kurang upaya kita yang kacau lah. So, kita pakai lurus pun cantik kak. Pandu lalu lah. Pandu je, jangan lalu. Jom. Kita tak tahu apa-apa. Siap kau, Ben. Dia tak tahu pun kita nak pergi makan KFC. Kau pergi ngeting ke? Oh, okay. Saya nak ke toilet dululah. Cuba bayangkan dia tak makan KFC, tapi kita pergi makan KFC macam mana? Saya memang benda ketik pantang KFC. Macam mana nak jawab?